Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a al-intifa' wal ifada wal istifadah wal hasanata masuki kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiga ajillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah Husanillah rohil imam hujjatul islam bil hamid Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila ruhil bisani bin Abdullah bin Rahman al-Syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yuskinuhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kurniaan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan kita dijadikan hamba-hambanya yang bersyukur sehinggalah nikmat dan kurniaan tersebut sentiasa ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Pada kesempatan kali ini, sambil kita niat menunggu untuk menunaikan solat Isya dan juga kita niat iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita teruskan perkongsian nasihat-nasihat Al-Imam Ghazali dalam kitabnya yang bertajuk Ayyuhal Walad. Dan kita sampai pada nasihat yang ke-11, yakni sebahagian daripada nasihat ke-11 sudah kita kongsikan, yakni mengenai tentang ibadah, ya, atau taat dan ibadah mesti mengikut aturan Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh kita nak pandai-pandai nak buat ibadah sendiri. Tengah semangat nak puasa, sampai-sampai hari tasyrik pun dia puasa. Dua raya dia puasa, Masya Allah. Tengah semangat nak baca Al-Quran, belum mandi besar pun, belum mandi wajib baca Al-Quran. Tak boleh nak ikut semangat-semangat macam ni. Kena ikut aturan, panduan yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengah semangat bangun tidur, padahal ada junub, janabah, hadas besar. Tak boleh. Jangankan baca Quran, makan minum sahaja kalau kita belum mandi wajib, makruh hukumnya. Dimakruhkan. Kurang berkat nanti makannya. Kurang berkat nanti minumnya. Jadi bab-bab mengenai tentang kita wajib mengikuti aturan Allah dalam taat dan ibadah, ini sudah kita kongsikan beberapa waktu yang lalu. Dan kita teruskan pada nasihat berikutnya. Wahai anakku yang tercinta, Al-Imam Ghazali berkata, seyukyanya perkataanmu dan perbuatanmu itu sesuai dengan peraturan syarak, kerana ilmu dan amal yang tidak sesuai dengan peraturan syarak adalah sia-sia sahaja. Perbuatan dan perkataan ini mesti mengikut syarak. Kemudian kalau kita lihat satu perbuatan daripada Nabi
seorang wali kekasih Allah, kita lihat satu perkataan daripada ulama contohnya, bila tak sesuai dengan syarak atau tak sesuai dengan ajarannya, kita tak boleh ikuti. Nabi macam mana Ustaz? Nabi tak sesuai dengan syarak. Tak, Nabi adalah orang yang menyampaikan syariat. Tapi sebahagian amalan Nabi itu bukan untuk diikuti. Contoh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah sampai 12 orang. Agak-agak kita nak ikut ke tak nak ikut? Jangankan 12, 2 tak berani kan? Nak 12. Tapi alhasil seandainya ada orang yang berani, kononnya dia berani, nak tiru Nabi 12 tak boleh. Sebab Nabi tak bagi arahan untuk mengikutinya dalam bab ini. Kita kena mengikut arahan syarak yang disampaikan oleh Rasulullah dan diajarkan oleh baginda Nabi. Ada khususiyah. Termasuklah ketika Rasulullah SAW tidur, rehat, tidur Nabi. Masuk waktu solat, dikejut oleh Bilal, terus bangkit, bangun, terus melaksanakan solat. Jadi tak ambil sembahyang, tak ambil wuduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu kita baca hadis ini, riwayat ini, oh saya nak ikut Nabi lah. Bangun tidur terus terus sembahyang, terus solat. Nanti ini tak sesuai dengan syarak. Sebab Nabi bersabda apa? Tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Tidur mataku. Mata ni memang apa nama? Ni macam ni. Apa yang sebut? Tertutup mata ni. Ya. Pejam. Sampai lupa nak pejamkan mata ni. Ya. Kata Nabi, memang mataku terpejam, tapi hatiku hidup. Hatiku bangkit. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kalau Nabi didatangi Jibril ketika tidurnya, hati Nabi ni dah siap sedia sudah. Ada wahyu nak turun, wahyu nak disampaikan oleh Jibril, Nabi hatinya itu sedia menerima wahyu tersebut, sedar. Oleh sebab itu kita bab ini tak boleh meniru itu. Tak boleh meniru. Kalau nak meniru, ya jauh kita ni. Tak perlu pejam mata kita. Kita celik mata kita, hati kita tidur. Kalau Nabi, mata Nabi ni pejam, yakni tutup mata, bangun hatinya. Kalau kita buka mata, hatinya yang tidur. Maksudnya apa? Lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya ada orang seperti ini, seperti Nabi yang tidurnya hanya pejamkan mata, hatinya hidup, ya mustahil juga tak ada Nabi selepas Nabi ya. Tak ada Nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil ada beberapa perbuatan yang mungkin keluar atau dilakukan oleh seorang nabi, bahkan seorang wali pun kita tak boleh ikut. Tapi kalau kita patuh pada perintah dan ajarannya. Seorang wali contohnya Nabi Khidir, yang sentiasa kita baca setiap malam Jumaat dan hari Jumaat surah Kahfi. Dan kita akan jumpa kisah Nabi Khidir alaihissalam. Jumpa budak kecil, dibunuh. Naik kapal tumpang perahu, dia tebuk sampai lubang. Minta makan tak bagi, jumpa dinding, dibetulkan pula, di-repair oleh Khidir alaihissalam. Di luar nalar, di luar fikiran normal. Dan seperti perbuatan seperti Nabi Khidir ini tak boleh kita ikut, haram hukumnya. Apa yang dia buat? Pergi ke pantai, tempat orang jala ikan tu, ambil palu, ambil hammer macam tu, hammer atau kapak, ditebuk semua perahu-perahu. Tak lama hidup orang ni. Kata Nabi Khidir ajarkan macam ni, tak boleh. Sebab tak sesuai syarat. Pergi mana-mana bawa parang, budak kecil nampak nakal disembelih. Sebab nanti takut jadi perompak ni. Haram hukumnya. Ini seorang Nabi Khidir yang disebut, ada riwayat dikatakan Nabi, ada riwayat adalah wali. Jadi sebagian perbuatan bahkan perkataan pun kalau tak sesuai syarak, kita jangan mengikutinya. Tapi husnuzon, baik sangka, hormat, takzim itu wajib. Takzim kita kepada Nabi wajib hukumnya. Takzim kita pada wali-wali Allah wajib, tak boleh membenci. Siapa yang membenci wali Allah, maka dia telah menabuh genderang perang, nak perang berperang dengan Allah Subhanahu
wa taala. Man adzani waliyan, ya, siapa yang menyakiti seorang wali faqad adzani, maka telah faqad adzantu bil harbi, maka aku telah umumkan dengannya genderang perang, jom peranglah. Siapa yang memusuhi seorang wali. Tapi walaupun kita hormat, kita takzim pada nabi, pada seorang wali ni, tak semuanya boleh kita ikuti. Sebagian yang memang betul-betul sesuai dengan timbangan syariat, maka kita wajib mengikutinya. Dan seyogyanya bagimu bahawa engkau tidak tertipu dengan perkataan yang aneh-aneh dan keterlanjuran perkataan ahli tasawuf. Orang tasawuf ni, ulama tasawuf, kadang perkataannya itu tak boleh dicerna macam tu saja. Sebab kita ini seperti seorang bayi yang tak boleh terus makan nasi, kena bubur. Makan bayi baru umur berapa hari dibagi nasi, ya sudah masuk hospital bayi ini. Seperti itu juga kadang perkataan ahli tasawuf ini kepada kita yang tak tahu tentang ilmu-ilmu istilah dalam ilmu-ilmu agama, itu kita boleh cerna juga. Kalau tak, boleh tersesat, bahkan boleh kafir. Tersesat bahkan boleh kafir. Oleh sebab itu Imam Ghazali mengingatkan, jangan engkau tertipu dengan perkataan yang aneh-aneh dan keterlanjuran perkataan ahli tasawuf. Seperti apa? Seperti perkataan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini seorang wali Allah Subhanahu Wa Taala yang terkenal di masanya, yang berada di Baghdad, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ma'ruf dengan keramat dan karomahnya. Bahkan perbuatannya pun pernah ditegur oleh orang tua daripada pelajarnya. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani ini ada seperti pondok atau madrasah seperti itu. Di situ ada budak-budak, remaja-remaja belajar dengannya. Anak-anak, ya, masih remaja ini belajar dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pada satu masanya ada seorang ibu bapa menjenguk anaknya, belajar bertahun-tahun, ditengok, dibawakan makanan. Ketika jumpa dengan anaknya di tempat Syekh Abdul Qadir Jailani, tengok anak ni kurus, tak berdaging, tulang tak berdaging. Yang ni kurus, macam orang kurang makan. Pelik ibu bapanya ni. Ditanya kepada anaknya, wahai anakku, kenapa awak kurus macam ni? Seperti orang kurang makan, tak ada duit. Padahal aku bagi duit lebih, makanan pun. Alhasil jawapan si anak tadi, ayah, ibu, saya belajar di sini ni dilarang makan daging. Jadi ayam dilarang, kambing dilarang, untuk mujahadah, Akhirnya dia pun, lepas tu ayam yang aku hantar kadang, yang aku order Shopee Food, Grab Food, taklah itu sekarang lah, bukan dulu lah. Yang aku hantar kadang aku kirimkan kepadamu, siapa yang makan? Yang makan guru Syekh Abdul Qadir Jailani yang makan. Wah, ini tak betul ini. Anak murid dilarang makan, guru pula yang makan. Ya, gemuk gurunya. Akhirnya dia datang ke tempat Syekh Abdul Qadir Jailani. Diketuk, tuk tuk tuk. Dibukakan pintu, Syekh Abdul Qadir Jailani tengah makan ayam. Weh, sudah memang ngam, betul ini sudah. Anak saya kurus kering, ya, tak makan daging, guru pula makan daging. Akhirnya tanpa basa-basi sudah, engkau ni guru tak, ya ni macam-macam lah, nak cakap kasar pun saya tak tahu nak cakap macam mana. Engkau tak betul, atau memberi contoh yang tak baik, ya, memberi contoh yang tak baik kepada anak murid. Ya. Kau melarang anak muridmu makan sedangkan kau sendiri makan. Ya. Syekh Abdul Qadir Jailani dengan tenang berkata pada ibu bapa ni, ibu bapa tenang-tenang, pakcik makcik duduk dulu. Saya bukan nak larang anak tuan ni dan puan ini untuk makan daging, tapi saya hanya menangguhkan sahaja. Nanti ada masanya dia akan makan daging juga. Bila dia nak makan daging, bila dah seperti saya, bila dah jadi macam saya, dia akan makan daging. Macam apa? Macam ni. Jadi tulang tu, kan, ayam-ayam yang dia makan kan tulang dia kan dah dimakan.
dihimpun banyak tulang tu, dikumpulkan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani, ditepukkan kat tanah macam ni. Kum bi iznillah. Bangkit dengan izin Allah. Tulang itu terus jadi ayam balik. Terus menjadi ayam balik. Kalau dah macam ni nanti boleh makan ayam. Jadi beli seekor untuk seumur hidup. Iya, bukan seumur hidup, istilahnya kan kalau macam tu beli satu ekor ayam disembelih, dimakan, hidupkan balik, sembelih lagi untuk esok kan. Tapi alhasil bukan itu kuncinya. Kadang perbuatannya ini memang kita di luar nalar kita, di luar akal pikiran kita. Termasuk perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini kan orang tasawuf kan. Orang yang Syekh Abdul Qadir Jailani bukan orang miskin, dia orang kaya. Pakaiannya mewah, rumahnya besar, kendaraannya pun Masya Allah. Tapi sedikit pun dalam hatinya tak ada semua itu. Terbakar ke rumahnya, hilang ke hartanya, ya, tak ada rasa sedih. Dia macam biasa. Dia sudah tak boleh membezakan antara emas dan batu. Semua harganya sama. Kalau macam ni boleh lah kan. Dan pernah berkata seperti ini Syekh Abdul Qadir. Berkata apa? Ya Allah, anta wahidun fis sama' wa ana wahidun fil ard. Ya Allah, engkau esa di langit dan aku esa di bumi. Macam mana kita nak cerna perkataan macam ni? Wah, ini mengaku Tuhan ini sudah. Kan kita akan mengkafirkan Syekh Abdul Qadir Jailani nantinya. Oh, kafir dia. Macam mana dia boleh ada sifat esa dalam dirinya di bumi ini? Padahal yang Maha Esa adalah Allah Subhanahu wa taala sahaja. Qul huwallahu ahad, Allahul wahid. Allah Maha Esa. Para ulama mengatakan perkataan seperti ini kalau orang biasa tanpa syarahan bahaya. Waktu ditiru pula. Dia kata ana wahidun fil ard wa anta wahidun fis sama. Saya ni Allah esa di bumi ni dan kamu esa di langit. Boleh kafir orang ni nanti kalau tak faham. Maksud dari perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani, anta wahidun fis sama, engkau ini esa di langit, kekuasaanmu, kebesaranmu, kekuatanmu, engkau esa, tak ada yang dapat mengalahkan. Dan di bumi, aku esa di bumi, kehinaanku, kesalahanku, kecuaianku, itulah aku yang paling salah sudah. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani tak merasa orang lain lebih salah kepadanya, orang lain lebih hina daripadanya. Tak, dialah yang paling hina. Kan selalunya kan perkataan ini kan apa nama, lawan kata kan. Ada hina, ada mulia, ada atas, ada bawah. Jadi istilah langit atas ni adalah kemuliaan, bumi yang di bawah ini adalah kehinaan. Oleh sebab itu kalimat bawah selalunya diidentikan, digunakan untuk orang yang lemah. Siapa dia? Oh, dia orang bawahan. Oh, dia kasta bawah. Oh, dia level bawah ni bumi. Sebab kenapa? Identik dengan hina. Bukan hina. Kita hina ni bukan, jangan terasa hati ya. Bukan semestinya kita hina di dunia, tapi kita hina di Allah SWT. Yang penting kita adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Imam Ghazali mengingatkan, jangan sampai kalau kita terbaca atau mendengar satu ceramah, satu kuliah atau baca kitab, baca buku, perkataan tasawuf yang nyeleneh, terus kita hukumi dia. Tengok buku ni sesat ni dia. Termasuklah Imam Ghazali. Ada sebahagian perkataan Imam Ghazali ni yang kalau kita baca bahaya sudah. Tak faham itu. Lebih-lebih kepada ulama yang bernama Syekh Ibn Arabi. Wah, itu perkataannya memang susah dicerna. Kerana ada ilmu atau makrifat, pengetahuan tentang istilah-istilah dalam agama ini. Baik. Kerana jangan tertipu dengan perkataan ahli tasawuf, kerana jalan akhirat itu hanya dijalani dengan mujahadah. Mujahadah bersungguh-sungguh, yakni dengan melawan hawa nafsu dan memotongnya dengan pedang riyadhah, latihan. Bukan dengan perkataan yang aneh-aneh dan ucapan-ucapan yang direka-reka sahaja. Orang menjadi wali, orang yang mendapatkan darjat tinggi di sisi Allah, diangkat menjadi kekasih Allah, itu bukan dengan perkataan aneh-anehnya, tapi dengan mujahadatun nafsi.
yang asalnya sebelum ini sudah kita kongsikan ya, yang asalnya dia malas, dia usahakan untuk dia melakukan ibadah tersebut. Malas nak buat sedekah, malas nak pergi masjid contohnya, tapi dia paksa juga untuk pergi masjid tanpa melalaikan kewajipan dia. Ini nama mujahadah. Seperti sebelumnya, para ulama kita ni tak pernah berhenti mujahadah. Ya. Mereka mula-mula masa muda dulu dilatih. Ni ulama-ulama ni, bukan yang ceramah. Sebab yang ceramah bukan ulama. Ulama-ulama ni mula kecil sudah dilatih. Mula didokong oleh ibunya masih menyusu. Bila dah masuk pukul 5 sebelum subuh ya, pukul 5 atau pukul 4, bayi yang masih tidur akan dikejut, dibiasakan bangun supaya menjadi terbiasa dia. Kemudian bila dah sekolah, mereka akan memberi duit poket ni ya, untuk pergi sekolahnya. Duit ini diagihkan di pukul 5 atau pukul 4. Siapa yang bangun pukul 6 tak dapat duit sudah. Itu latihan mereka. Jadi setiap hari kena bangun dulu. Walaupun mula-mula keinginannya dapat duit, tapi sebab nafsu ini bila dibiasakan dia akan terbiasa. Oleh sebab itu ketika dah balik, mereka terbiasa bangun sudah. Tinggal arahkan, solatlah 2 rakaat dulu. Susah nak solat 2 rakaat, tapi dia paksa mujahadah. Ketika sudah mudah 2 rakaat ya, mudah 2 rakaat bagi mereka, dia akan tambah 4 rakaat. Sampailah terbiasa. Kalau dah biasa, sebab kalau biasa itu kurang usaha istilahnya. Dan ulama kita pasti mujahadah, ditambah lagi 6 jadi 8, 8 menjadi 10 jadi 11. Solat witir asal 3 menjadi 11 kadang. Bahkan seperti yang pernah saya kongsikan kisahnya, ada orang ulama ni yang masih hidup sekarang, solatnya sampai 300 rakaat setiap malam. Sekarang masih hidup orang. Wallahu a'lam. Yang saya tahu 300 rakaat ni 10 tahun lepas, 2012 atau 2013 seperti itu. Itu solatnya 300 rakaat setiap malamnya. Sebab kuncinya macam mana? Kuncinya mereka ni tak terus solat 300. Jadi kuncinya sedikit. Kalau orang kedekut ni, jangan terus minta 1000 kat dia. InsyaAllah tak akan bagi, sampai kiamat pun tak akan bagi dia. Sebab dah kedekut. Suruh sedekah RM1 dulu. Kalau dah mudah RM1, bagi tahu RM1 ni tak dapat nasi sekarang dah. Selepas PKP ni nasi RM1 dah jarang jumpa tu. RM2, sedekah RM2. Jadi tambah RM3. Banyak lagi sedekah. Solat pun seperti itu juga. 2, biasakan perlahan dulu. Seperti kita ni bayi lah, lebih kurang memang bayi ya. Makan bubur dulu, minum susu dulu, makan bubur, lepas tu yang lembut, makanan yang lembut, baru kita boleh nasi yang kasar-kasar. Naik tangga pun macam tu juga. Tangga-tangga ibadah darjat Allah SWT itu orang tak akan boleh naik terus. Memang ada sebagian orang yang tak naik tangga, dia tak melangkahkan kakinya, tapi dia naik lift. Macam mana naik lift? Terus diangkat. Ini istimewa lah. Ini bukan orang-orang biasa kalau macam ni. Terus diangkat oleh Allah SWT. Jadi tinggal tekan saja. Nak tingkat berapa awak? Tingkat 73. Terus diam sekejap sampai tingkat 73. Ada sebagian hamba Allah terus diangkat darjatnya oleh Allah, terus tinggi darjatnya. Ada sebagian lagi nak dapat darjat yang tinggi, dia kena naik tangga. 1, kemudian alhamdulillah 1 dah biasa, 2, terus sampai ke atas. Jadi kekasih Allah ya, yang kita ceritakan atau kita dengarkan karomahnya, kemuliaannya, kurniaan Allah kepadanya, itu jangan tengok di akhirnya, tapi tengoklah di permulaannya. Wali-wali Allah SWT ini jangan tengok ketika dah tua, ketika mereka dah penuh dengan karomah kemuliaan, tapi tengok mujahadahnya. Mujahadah yakni permulaan usaha mereka dalam melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan ketahuilah bahwasanya lidah yang tidak dikawal itu, lidah yang tak terkawal, dan hati yang tertutup dan dipenuhi dengan kelalaian dan syahwat adalah merupakan tanda kecelakaan seseorang.
Tanda celaka orang tersebut. Siapa dia? Lidah yang tak terkawal. Bahaya lidah ni. Ringan tapi besar akibatnya. Kemudian hati yang tertutup, tak ada rasa kasihan kepada orang lain, tak ada rahmat kepada sesama makhluk, dan juga banyak lalai kepada Allah SWT, dan sentiasa dia mengikut hawa nafsu dan syahwatnya. Ini tanda celaka orang. Celaka puncanya nanti akan ada penyesalan. Dan apabila engkau tidak melawan nafsumu dan tidak bermujahadah dengan benar, maka sudah pasti hatimu tidak akan hidup dengan cahaya makrifat. Kena ada mujahadah. Nak bertasbih, jangan terus ambil 1000, ambillah 100 dulu. Subhanallah, subhanallah. Kemudian la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan kita lihat orang yang baru berapa hari meninggal, kalimat terakhir yang diucapkan la ilaha illallah, oh bertuahnya lah orang. Kita kena tengok apa mujahadahnya dia. Kan beberapa lalu ada video tengah ceramah. Jadi tengah ceramah meninggal. Ya, mudah-mudahan bukan saya. Panjang umur insya-Allah. Mudah-mudahan. Jadi ada tengah ceramah ni ustaz ni, lepas ceramah tu selepas menasihati jamaah meninggal. Ada pula di Kota Damansara hari itu selepas solat subuh, seorang muslimat. Jadi penat-penat dia, dah biasa solat subuh. Kemudian akhirnya dia nak juga solat subuh, selepas solat subuh saja meninggal. Ada yang ketika sujudnya, jangan tengok ketika matinya, tengok hidupnya buat apa dia. Oh, tak taunya yang selalu solat subuh ni mujahadah, selalu usaha, apapun yang berlaku dia pasti solat subuh di surau. Dia pasti solat subuh di masjid. Sama dengan ustaz. Dia suka berdakwah, dia mengajarkan ilmu atau ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Sama dengan mengucapkan la ilaha illallah. Ada orang yang tengah mentalkin la ilaha illallah, mati terus. Ya. Tak taunya amalan dia adalah la ilaha illallah, tak putus-putus. Ya. Ikut kebiasaan. Oleh itu nafsu kita atau diri kita biasakan pada benda baik. Sebab manusia ini akan mati mengikut kebiasaannya. Manusia ini akan mati ikut kebiasaannya. Seorang muazzin yang bila dah masuk waktu dia azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masuk waktu dia komat. Allah uji dia sakit sampai koma, tak sedar. Tapi kalau dah masuk waktu azan dia. Pernah dengar? Ini di sini juga nih, di Malaysia juga berlaku. Muazzin ni. Jadi tengah koma. Tahu Isyak tu 8.45, azan dia. Padahal dia pejam mata. Allahu Akbar. Jadi Allah bagi ingat. Sebab apa? Kebiasaannya. Ikut kebiasaan. Jadi kalau kita nak mati dalam keadaan puasa, banyak puasa lah. Kalau kita nak mati dalam keadaan sujud, banyak sujud. Nak mati dalam keadaan la ilaha illallah, perbanyak la ilaha illallah. Dan itu sudah disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, manusia akan mati mengikut kebiasaannya. Na'udzubillah kalau biasa maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada juga banyak juga cerita meninggal, mati, tewas, ya, mampus di tengah maksiat. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan usia kita, umur kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan sehat walafiat, sampailah kita menambahkan bekal yang banyak dan ditutup usia kita dalam keadaan husnul khatimah insyaallah. Baik. Ini hari Jumat, ya. Ini hari Jumat. Ada yang meninggal di Kota Damansara tadi, bendahari kalau tak salah, bendahari meninggal dunia hari Jumat. Kemuliaan untuk dia. Orang yang khidmat kepada masjid ikhlas, jadi dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meninggal di malam Jumat, meninggal di hari Jumat, bebas, selamat daripada fitnah kubur, siksa kubur. Ada pula orang tak terima. Iya ke ustaz? Orang ni tak solat ustaz. Lepas tu mati hari Jumat. Macam mana dia? Takkanlah tak disiksa oleh siapa? Oleh mungkar nakir.
kita husnuzon, baik sangka kepada Allah. Bahwasanya orang mati hari Jumaat ni bukan sembarang orang. Itu orang-orang tertentu, orang pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya apa? Maknanya kalau ada orang yang kita tahu zahirnya, nampaknya dia tak solat, dia jarang puasa, ketahuilah bahwasanya kita jahil tentang keadaan last minute dia, keadaan akhir hidup dia. Maka kita baik sangka mungkin di akhir hayatnya dia taubat kepada Allah. Ya Allah, seandainya aku sembuh dari sakitku, kau panjangkan umurku, aku akan qada solat-solatku dan puasaku. Macam mana kalau orang seperti ini? Kemudian akhirnya Allah terima taubatnya dan Allah cabut nyawanya di malam Jumat atau di hari selamatlah orang ini daripada fitnah kubur atau siksa kubur. Mudah-mudahan boleh diminta sebetulnya. Termasuk yang dianjurkan adalah minta mati bila ajalnya sudah tiba, mati husnul khotimah, dan juga di hari Jumat atau malam Jumat. Tapi jangan malam Jumat datang ni dekat sangat. Ya, malam Jumat akan datang selepas umur panjang macam ni. Bukan tahun ini ya Allah, tahun bila? Nantilah tahun-tahun akan datang kan. Kita masih nak solat lagi, masih nak jamaah lagi, masih nak dengar ceramah lagi kan. Baik, alhasil kita teruskan pada nasihat yang berikutnya. Baik, nasihat yang ke-12. Setelah mengamalkan ilmu baru engkau mengetahui hakikatnya. Baik. Wahai anakku yang tercinta, dan ketahuilah bahwasanya sebahagian daripada masalah yang engkau tanyakan kepadaku itu tidak dapat dijawab dengan tulisan atau perkataan. Tetapi bila engkau telah sampai kepada hakikat halnya, yaitu setelah beramal dengan ilmu tadi, maka barulah engkau akan faham. Jadi ada sebagian soalan ni kita tak boleh menjawabnya. Sebab kenapa? Sebab jawapannya itu jenis rasa. Jenis rasa. Jadi kalau ada pelajar dari Yaman ditanya, awak pernah pergi Yaman? Pernah. Pernah rasa madu Yaman? Pernah rasa. Apa rasanya? Manis, cakapnya manis. Tapi manis kan banyak, ada gula, ya, ada manis buah, macam-macam. Jadi manisnya madu tu tak boleh kita ceritakan. Seperti itu juga manisnya ibadah tak boleh kita ceritakan. Cinta itu rasa, perasaan. Bila seorang ibu ditanya oleh orang, wahai ibu, adakah engkau cinta kepada anakmu? Ya, saya cinta, saya sayang. Macam mana rasa cintamu dan sayangmu kepada anakmu? Macam mana kita nak jawab ni? Ya tak boleh. Macam mana nak boleh kahwin awak baru dapat anak, baru tahu nanti rasa cinta kepada anak tu. Kan seperti itu kan? Oleh sebab itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ketika ditanya, Sayyidina Ali ini kan orang yang sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sangat takzim, hormat kepada baginda Nabi. Ada seorang Yahudi datang kepada Sayyidina Ali. Ya Ali, ceritakan kepadaku keagungan Muhammad. Ya, ini ceritakan kepadaku kecintaanmu atau rasa cintamu, ya. Orang yang kau cintai ini macam mana orangnya? Sifatkan. Sayyidina Ali pun dia bijak kan, babul ilm. Sayyidina Ali tak menjawab dengan jawapan, tapi dia menjawab dengan soalan. Ketika ditanya, ya Ali, ceritakan Muhammad tu kepadaku. Sayyidina Ali jawabannya ditanya balik, menjawab dengan soalan. Engkau tahu dunia? Tahu. Tolong ceritakan dunia, keindahannya, keseronokannya, kelezatannya, ceritakan kepadaku. Akhirnya Yahudi ini cerita dia. Oh, saya seronok bila mandi di pantai. Ada taman, ada pantai, ada gunung ganang, bukit, ada laut, macam-macam diceritakan. Ada lagi, banyak lagi, tak boleh saya nak ceritakan, kata Yahudi tadi. Sebab kan banyak kan. Itu gunung ganang di Thailand saja. Kalau kita pergi negeri lain lagi. Switzerland, Eropah, Afrika, Amerika Selatan contohnya, di Asia pun dah begitu nikmat dunia ini. Ditanya Yahudi dengan soalan tersebut, Yahudi mengatakan tak boleh saya nak ceritakan, terlalu banyak kenikmatan atau keindahan di dunia ini. Maka Sayyidina Ali berkata, di dalam kitab kami Al-Quran, wa mal hayatud dunya illa mataun qalil atau illa mataul gurur. Ada satu ayat mataun qalil.
Dikatakan dalam Al-Quran ini dunia ini hanya barang yang kecil. Sedangkan Allah berfirman mengenai Nabi Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau ke atas akhlak yang besar agung. Coba awak bayangkan, Allah komen mengenai dunia ini qalil, sedikit. Dan Allah memberikan komentar kepada Nabi azim. Kalau yang kecil saja engkau tak dapat utarakan dengan ucapanmu, macam mana saya nak utarakan yang azim di sisi Allah SWT. Itu jawaban Sayyidina Ali. Ini kata Imam Ghazali, ada sebagian pertanyaan yang tak boleh dijawab, bukan jahil, takut, ya memang tak boleh, tak akan faham sudah yang bertanya tadi, tak akan faham yang bertanya tadi. Baik. Dikatakan kalau engkau belum sampai ke sana, maka engkau belum mengetahuinya, kerana masalah-masalah ini adalah masalah zauqiyah, yaitu masalah yang tidak difaham dengan sebenarnya kecuali setelah dirasai oleh seorang akan hakikatnya. Kita mungkin akan heran, macam mana orang ni boleh solat, baginda Nabi Muhammad SAW contohnya, boleh solat daripada tengah malam sampai subuh. Sayyidina Umar mengulang-ulang satu ayat sampai subuh. Macam mana kita boleh bayangkan seperti ulama tadi, satu malamnya 300 rakaat. Kalau kita fikir logik, dia tak masuk akal sudah. Tak akanlah, tak pening tidur. Sebab kenapa? Kita tak rasa. Jadi kita tak boleh komen. Ini bab rasa ni. Orang kalau dah seronok, dia akan terus, dia tak sedar. Seperti kisah yang pernah dikongsikan Sayyidina Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ketika ditanya macam mana antum ni boleh ibadah satu malam ni. Akhirnya diajaklah orang bertanya pada tempat yang tengah mengadakan kenduri. Kau tengok, nampak kenduri itu? Nampak? Itu sampai bila berakhir? Kenduri orang Arab kadang lama sampai pagi. Kenapa mereka ni larat buat kenduri daripada malam sampai pagi? Mereka seronok, bahagia. Macam itulah perasaan saya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni keadaan orang yang ibadah kepada Allah itu lebih lezat daripada keadaan orang yang lalai kepada Allah. Yang dikatakan orang menyanyi, minum arak, apa saja maksiat yang dibuat dalam keadaan lezat nikmat, itu masih tak ada apa-apa dengan kenikmatan orang ahli ibadah. Tapi benda ini kita boleh cakap saja. Nak terangkan betul-betul kita tak boleh. Sayyidina Hasan Al-Basri, ketika ada orang yang mengumpat dia, memaki, menghina dia, kemudian apa yang dia buat? Ketika dia tahu ada orang menghina dan memaki dia, terus dia pergi pasar beli buah. Beli buah, diberikan buah ini kepada orang yang menghina dan mencaci dan membawangnya tadi. Istrinya terkejut, wahai suamiku, kenapa engkau ni nak bagi hadiah kepada orang yang menghinamu, membawangmu istilahnya? Kata Sayyidina Hasan, sebab Sayyidina Hasan ada rasa. Ada rasa. Dia dapat merasakan, kata dia, sebab dia telah memberikan pahalanya kepadaku, maka sebagai orang mukmin aku kena balas kebaikannya dengan kebaikan. Aku bagi hadiah dia. Sayyidina Hasan. Oleh itu macam mana orang tu boleh sabar ya? Itu sebab kita tak rasa, ya kita tak tahu. Oleh itu Nabi Muhammad SAW bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Tak sempurna iman kalian sampailah kalian cinta, suka kepada saudara kalian seperti kalian suka pada diri kalian. Kalau kita kembali kepada sifat pemaaf ini, jangan posisikan kita orang yang disalahi, tapi posisikan kita orang yang bersalah. Masih 6 minit. Jadi salah satu kunci dan salah satu cara untuk kita mudah untuk memaafkan orang adalah posisikan kita ini bersalah. Kita ini bersalah dengan kawan, bersalah dengan jamaah. Apa harapan kita dari jamaah ni? Adakah harapan kita dapat hinaan mereka? Oh, saya memang bersalah, saya mengharap dihina, saya mengharap aib kesalahan saya itu diisytiharkan, diumumkan. Tak seperti itu. Pasti harapan saya adalah kesalahan itu ditutup, kesalahan itu dimaafkan.
Dan harapan saya adalah kesalahan itu adalah dimaafkan. Bahkan kalau boleh dapat hadiah, itu harapan kita. Jadi kalau orang bersalah, kita yang bersalah, pasti kita mengharap mudah-mudahanlah diampunkan saya, dia maafkan saya. Mudah-mudahanlah dia tak sebarkan itu saya punya salah tadi. Kan itu harapan saya. Harapan kita ketika bersalah. Oleh sebab itu harapan seperti ini yang kita suka ni buat kepada orang lain. Ketahuilah bahwasanya orang yang salah kepada kita, harapannya sama dengan kita ketika kita salah dengan orang lain. Kalau macam tu kan senang nak cakap, tapi nak buat susah. Nak buat susah. Oleh sebab Allah SWT memberikan beberapa peringkat tentang kemaafan. Wal kadhibinal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dan orang-orang yang menahan amarahnya, memaafkannya, kemudian berbuat baik kepadanya. 3 peringkat. Salah satu kuncinya adalah rasakan awak di posisi orang yang salah. Apa harapan awak? Oh, harapanku diampuni, ditutup aibku, kalau boleh dia buat baik kepadaku. Itulah, buatlah benda itu kepada orang lain yang salah kepada awak. Ampuni dia, tutup aibnya, buat baik kepadanya. Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Firman Allah SWT. Ambil tu kemaafan tu. Orang yang memaafkan adalah orang yang tangguh, kuat, tangguh dan kuat dalam imannya dan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat ini tak boleh, macam mana dia sabar sangat. Kan kita kadang tanya kan, tak pernah marah dia dengan anak dia, tak pernah marah dia, tak emosi, bukan tak ada emosi, ada rasa. Macam mana rasa? Rasakan diri kita buat orang yang salah, insya-Allah boleh baru. Tapi alhasil syaitan akan terus berbisik untuk kita menyimpan dendam dan kebencian kepada saudara kita sesama Islam. Baik. Maka masalah-masalah yang seperti ini tidak dapat disifatkan dengan perbuatan, tetapi mesti dengan dicoba dan dirasai. Seperti manisnya sesuatu yang manis dan pahitnya sesuatu yang pahit, maka hal ini tidak dapat diketahui kecuali dengan dirasai. Ada orang tanya, apa rasa jamu ni? Pahit, macam tu saja sudah. Tapi pahitnya dia tak tahu. Kalau nak tahu, bagi jamu tu, baru rasa pahit nantinya. Seperti dihikayatkan bahawa ada seorang yang mati pucuk kan. Imam Ghazali cerita tentang seorang ni. Ada seseorang yang mati pucuk menulis surat kepada kawannya dan meminta daripadanya untuk menerangkan kepadanya akan kelezatan berhubungan suami isteri tadi. Lalu kawannya tadi menjawab, jadi dia tanya, macam mana rasa pengantin baru? Malam pertama apa rasanya? Dia sendiri tak pernah rasa. Ditanya macam tu. Maka kawan tu menjawab, bukan Imam Ghazali ni yang ditanya, Imam Ghazali cerita orang lain. Kawan tu menjawab, sebenarnya sebelum ini aku hanya tahu bahawa engkau ni dibalakan dengan penyakit mati pucuk saja. Dan sekarang ini aku tahu bahawa engkau bukan hanya sekedar itu, tetapi ditambah lagi dengan penyakit bodoh, kerana kelezatan jima itu hanya diketahui melalui rasa. Nak tanya benda macam ni tak boleh ditanyakan, tak boleh dirasakan. Sama dengan orang yang bertanya kepada seorang ibu, macam mana rasa cintamu kepada anak? Ya susah. Rasa cinta ni kena ada anak baru kita tahu kasih sayang dan cinta kita. Bila dicoba baru diketahui. Jikalau engkau belum pernah mencobanya, maka engkau sudah pasti tidak akan mengetahuinya. Hal ini tidak dapat diketahui dengan perkataan atau tulisan. Sebab ini adalah ilmu zauqiyah dikatakan. Ilmu zauqiyah. Oleh sebab itu kalau kita baca biografi sejarah tentang ulama, ibadahnya sangat banyak, baca Qurannya masya-Allah, sedekahnya di luar akal fikiran, itu rasa. Mereka rasa tu tak sama dengan kita sedekah. Mereka ibadah tak sama dengan rasa kita ibadah. Mudah-mudahan perasaan atau rasa ini boleh kita rasai insya-Allah. Paling kurang dalam solatnya atau dalam baca Al-Qurannya, tapi kalau boleh dalam semua ibadah kita insya-Allah. Satu saja penghalang dikatakan yang menghalangi orang ini dapat merasa ibadahnya adalah cinta dunia. Dunia terlalu kuat dalam hatinya, terlalu hairan dan mengagungkan dunia sehinggalah akhirat memang termahjub dia. Itu salah satu penghalang dapat merasai ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرباتنا في ديننا مع أهل كتر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلة علما نهدى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم بالرضا منك العيون واقضي أن ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في لناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة.